Tuan Yang di-Pertua, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Petaling Jaya atas pertanyaan yang dikemukakan. Sebagaimana yang Berhormat Petaling Jaya sedia maklum, Malaysia telah menyertai Statut Rome pada 4 Mac 2019. Walau bagaimanapun, Kerajaan Pakatan Harapan yang terdahulu telah memutuskan pada 5 April 2019 supaya Malaysia menarik balik penyertaan negara kita ke Statut Rome tersebut. Lanjutan daripada keputusan tersebut, Kementerian Luar Negeri telah mengemukakan surat penarikan penyertaan Malaysia ke Statut Rome kepada Setiausaha Agong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB selaku depositori bagi treaty tersebut pada 29 April 2019. Pada 15 Mei 2019, PBB telah mengesahkan penarikan balik penyertaan Malaysia dari Statut Rome yang berkuat kuasa pada 29 April 2019, iaitu tarikh surat penarikan balik penyertaan Malaysia ke Statut Rome. Sehubungan dengan itu, Malaysia telah dikeluarkan secara rasmi daripada senarai negara pihak kepada Statut Rome. Setakat hari ini, kerajaan masih mengekalkan pendirian yang dibuat oleh kerajaan yang lalu. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat. Kerajaan sekarang mengadakan perbincangan di tempat awam supaya kita lebih memahami tindakan yang akan ambil, dan sekiranya kita tidak menyokong Statut Rome, apakah saluran antara bangsa yang kita boleh menggunakan pada masa ini untuk jenayah terhadap kemanusiaan, crime against humanity dengan isinya. Misalnya bila pesawat Mars ditembak jatuh, atau bila kita memperjuangkan warga negara Palestine dan Rohingya, apakah saluran yang kita boleh gunakan jika tidak melalui Mahkamah Jenayah Antarabangsa? Terima kasih. Silakan. Terima kasih Datin Pertua, terima kasih Yang Berhormat Petaling Jaya. Sebagaimana yang saya maklumkan dan Yang Berhormat amat maklum bahawa kerajaan yang dahulu sebagaimana saya sebutkan tadi telah pun menarik diri daripada penyertaan kepada Statut Rome. Jadi kalau kerajaan yang lalu yang Berhormat percaya mempunyai mandat rakyat pun tarik diri setelah memahami hasrat majoriti rakyat ketika itu, maka sudah tentulah kerajaan hari ini yang pada tak saya mandat rakyat memahami. Tak ada mandat rakyat, tak ada belum mandat bincang rakyat, ya. Lagi saya amat memahami hasrat rakyat berbanding dengan kerajaan yang kononnya ada mandat rakyat itu. Bukan hasrat rakyat, itu perkauman. Jadi menteri, perkauman peralatkan agama dan bangsa. Nanti kita ada masa di luar ya, Habib. Tanya Jemalan Menteri, hebat. Akan memastikan bahawa tindakan kita selepas ini sudah tentulah berpandukan antara lainnya kepada apa yang rakyat Malaysia yang majoriti sebenarnya hendakkan. Jadi soalan berkaitan dengan saluran-saluran antarabangsa dan sebagainya itu, negara kita melalui Kementerian Luar Negeri dan lain-lain agensi senantiasa aktif di bidang antarabangsa, termasuk dah dalam isu-isu berkaitan dengan kes Rohingya, kes Palestin dan sebagainya.